Assalamualaikum. Kawan-kawan semua, apa khabar? Sekarang ni Nas ada dekat tepi rumah ni. Nas nak pergi dekat belakang rumah Nas. Nak petik ulam-ulam sikit, nak makan nasi. Sebab hari ni Mak Nas masak nasi kamot. Nasi kamot, Kai. Kalau lalu sini kena duduk kejap. Tengok belakang Nas tu pokok rendah tu kan? Pokok pine. Pokok pine tu rendah, so nak kena duduk kejap kalau lalu dekat situ. Okay, jom pergi tengok ada sayur apa dah. Nas dah lama dah tak pergi soup garden. Semak-semak dah belakang ni after kena hujan. Dia ni kalau sehari dua hari kena hujan, cepat betul eh pokok-pokok liar naik. Tekan sikit nak tunjuk sebab belakang ni tak buat apa-apa lagi. Means masih semak lagi lepas potong, lepas tebang semua pokok-pokok tua tu kan. Jom Nas nak ambil sini padi sikit. Ya Allah. Tengok semak-semak sikit. So, nampak timun Nas kuning tu. Ada 3 biji situ. Dalam tu ada banyak lagi. So, biar je nak buat benih. So, ada yang hijau tengok. Dan sekarang ni kita fokus petik cili dulu. 2 3. Ini sekejap lagi. Ini kala-kala merah ni kan. Sedap. 4. Nah, tu situ banyak lagi. Sini. Tengok ni guys. Ni dah cili. Cili ni tak pedas sangat. Tapi dia macam besar-besar sikit. Tengok buah dia lebat kan. Masya Allah. Lebatnya. Macam tu. Banyaknya. Tengok ni satu pokok je. Berapa biji ada? Ada ke 50 biji. Lebih-lebih. Satu pokok ni sampai dia tumbang dah tengok. Nampak tu pokok dia jatuh. Sebab dia kena letak net. Kalau tak habis kena makan dengan wildlife. Inilah ada solok Nas. Hari tu dah petik banyak kali. Macam tu. Besar kan? Wow. Tengok saiz dia. Besar kan? Hari tu dah kali kedua dah Nas petik. Lepas petik dia keluar lagi. Kecil-kecil ni dia keluar balik. Macam tu. Sini pun sama. Tengok cili padi. Sayang kan? Pokok dah patah dah. Tengok. Tak tahu kenapa patah. Tapi Nas rasa sebab wildlife. Tengok. Wildlife bagi patah. So, ni semua cili ni boleh pakai lagi. Ni cili Thai pedas. Okay, tengok. Dia separuh tu dah patah dah. Ada lagi separuh. Semua patah habis. Macam tu lah tanam dekat luar ni. Luar daripada net ni. Wildlife lah dia datang pijak-pijak semua. Wow, tengok dalam tu. Okay, jom masuk dalam ni. Tengok. Inilah Nas punya timun. Banyak yang dah masak dah. Tengok dalam tu. Wow. So, Nas ada yang biarkan dia masak macam ni. Nak buat benih. Next year nanti. So, yang ni Nas petik lah sekarang. Wow. Tengok saiz tu. Gitu. Okay, so Nas kena cepatlah sini. Hutan. Okay, Nas tengah lalu. Nas punya kebun jadi apa dah. Semak-semak semua. Tengok ulam raja Nas. Ni, Nas punya ulam raja dah besar dah.
Tapi tak bunga-bunga lagi. Senang-senang ambil sikit. Petik ulam raja sikit. Nas tak nak petik banyak sebab Nas tengah tunggu dia bunga. So next year Nas boleh buat benih. Okay, dekat sini Nas punya apa? Bawang. Daun bawang. Ni, bawang pun dah besar-besar dah. Bawah tu. Ni pokok keret. Ambil daun bawang. Nak makan nasi kalmot kena ada, kena ada daun bawang. Ha, barulah menjadi. Oh, tengok bawang Nas besar-besar. Ni Rina yang tanam. Nas punya anak. Anak first yang sekarang dah 5 tahun. Dia yang tanam, tengok bawang dia besar-besar. Masya Allah. Daun bawang. And then, Nas nak ambil salad sikit dalam ni. Petik salad. Ini kali keberapa dah Nas tak ingat. Rasanya kali 10 lebih dah Nas petik Nas punya salad sini. Dia naik balik. Lepas petik naik balik. Gitu. Bayam liar pun ada. Lambat pula nak keluar bunga. Tengok Nas punya pucuk ubi. Ni pun dah tua dah Nas punya apa? Cauliflower. Satu, dua dah keluar bunga dah tengok. Tiga. Macam tu. And then tomato pun dah habis petik. So ada yang jatuh-jatuh sini. Ada rabbit kecil-kecil masuk sini. Dia makan habis tomato yang jatuh bawah tu tengok. Bawah tu. Ini elok lagi. Angin kuat tu kan. Satu hari hujan. Tu nampak rabbit kecil-kecil masuk sini. Dia makan. Yang celah-celah ni banyak pokok carrot. Tu terung. Lambatnya terung Nas. Tengok. Baru je tengah. Oh tu tu bawah tu. Tu bawah-bawah tu dah ada terung dah guys. Masya Allah. Nas tak nampak. Baru je nampak. Tu dia sorok. Wow guys. Nas punya terung. Masya Allah ni first time Nas nampak. Nas punya terung. Okay, finally Nas boleh tengok Nas punya terung hasil Nas tanam sendiri. Wow, dalam tu ada lagi sebiji. Ya Allah, ada dua biji. Seronoknya guys. Pernah tak ada perasaan seronok macam tu? Dah boleh petik dah. Jomlah Nas petik lah. Bismillah. Macam tu. Satu. Wow, panjangnya tengok. Dua. Ya Allah. Kenapa pokok terung Nas tak buah-buah? Rupa-rupanya dia tersorok dalam tu. Wow, tengok saiz dia. Okay. Cukuplah sayur kita hari ni. Okay guys. Nas rasa cukuplah sayur Nas banyak ni. Nas tak sangka Nas jumpa terung besar-besar pula tu. Nas ingatkan kenapa terung Nas tak buah-buah nampak daun je. Lepas tu hari ni Nas selak tengok bawah-bawah daun tu. Seronoknya, excitednya Nas jumpa banyak terung. Nas excited sangat Nas tengok kebun Nas yang semak dekat belakang tu. Tapi dia hasilkan buah yang yang banyak lah orang kata. Even Nas punya garden semak dekat belakang tu. Nas dah sempat nak buang rumput-rumput liar tu. Tapi dia still hasilkan buah-buah dengan sayur-sayur. Macam tu. Seronoknya guys. Tengok.
Okey, depan ni Nas nak ambil pudina sikit. Kita tengok timun besar ni. Nak terung. Wow. Biasanya dengar suara hujan. Ini ada warning, flood warning, ada banjir. Tapi area perumahan Nas, dia macam bukit sikit, macam tinggi sikit kan. Pudina ni dia kalau semakin kita petik, semakin cantik daun dia. Haa, macam tu. Cukup lah. Ok, inilah menu kita hari ni. Nasi kaum mod Thai. Nasi biryani Thai. Ni Mak Nas masak. Ada ayam, ada telur. Ni. Tepi-tepi jalan dekat Thailand tu, wanginya. Macam tu lah bau. Inilah kita punya lunch hari ni. Tengah hujan lebat dekat luar. So, kita makan nasi. Nasi kamut dekat dalam rumah. Okay, so kita letak Thai sweet sauce. Macam tu. Inilah ulam-ulam. Pudina pun ada. Tengok, suburnya. Wanginya. Ni Mak Nas masak, wanginya. Kita pedasnya. Cili padi. Masya Allah, cili padi Mexico ni pedasnya. Timun dari kebun. Okay guys, tengok ni. Tak nak habis dah. Jangan lupa tekan subscribe dekat bawah tu and share, okay? Stay tuned next video. Assalamualaikum. Bye.